keluar nanti ya, setakat dia belum keluar pun tapi pengaruhnya dah ada tau. Jangan ingatkan nanti dah tunggu dia keluar baru kita nak elak dia, nak sembunyi, cari gunung, cari bukit, cari apa. Sekarang kita sudah cari bukit, cari gunung, cari hutan, cari sepi. Bukan fizikal. Fizikal mungkin secara badan kita akan pindah tu, pindah ke tak pindah ke, lari tak lari ke, kena tikam kena tak kena tikam tu pun lain cerita. Tapi secara rohani sudah mula menyepi, sudah mula cari bukan benda-benda yang menjadi idaman orang, bukan benda-benda yang jadi rebutan orang, bukan benda-benda yang jadi gairahnya orang. Sudah macam kalaupun badan kita belum pindah pergi ke gunung ke, pergi ke dalam hutan ke, tapi hati kita dah mula tak campur dengan orang-orang yang dengan penuh hiburan, dengan penuh keseronokan, dengan penuh lara. Kita sudah mula mengasingkan diri dari hati kita, sanubari kita. Kemudian apabila tiba waktunya perlu lari secara fizikal, larilah secara fizikal. Kalau tidak pun hadapilah bagaimana caranya nanti ya. Dajjal apabila dia keluar nanti, apabila dari sekarang sudah mula ada dia punya grup ya, dia punya grouping sudah mula dari sekarang. Grouping dah mula sekarang, dia dah mula ada. Nanti akan ada dua grup. Satu, Dajjal ini adalah makhluk Allah Ta'ala paling derhaka, iblis ya. Dan bawah kuncu-kuncu iblis tu ada syaitan-syaitan. Syaitan ada dua jenis. Syaitan jenis jin, syaitan jenis manusia. Syaitan jenis jin itulah chiefnya mereka, itulah iblis. Na'udzubillah min dzalik ya. Dan syaitan jenis manusia, chiefnya itulah Dajjal. Paling jahat punya makhluk Allah Ta'ala, makan bawa porak-poranda paling besar sepanjang sejarah manusia, itulah era Dajjal yang 40 hari. Ya. Era Dajjal 40 hari. Zaman Hitler, zaman Fir'aun, zaman Namrud, itu semua tu di bawah iblis semua itu. Di bawah iblis. Paling topnya sekali ialah Dajjal, paling finalnya sekali ialah Dajjal ya. Tetapi ada setengah golongan yang tak terpedaya. Umat Islam yang tetap iman pun ada, tetapi ada juga golongan yang terpedaya di kalangan umat Islam. Yang tak terpedaya di kalangan bukan Islam ialah orang-orang Nasrani. Mereka akan masuk Islam. Mereka akan ikut Nabi Isa alaihi salam. Macam mana itu? Pasal mereka memang mereka kufur. Tapi macam mana mereka dapat iman? Kerana mereka kufur tapi mereka tidak maksimiskan kekufuran mereka. Tak full kufur mereka. Kufur pada Allah Ta'ala tetapi mereka masih ada ruang, iaitu apa? Selagi dia tak ikut Dajjal, selagi itu dia selamat. Kalau ikut Dajjal tu dah full lah dia punya terpedaya. Dia kafir tapi dia Dajjal perdayakan buat ini buat ni, cadang tu cadang ni, semua dia tolak belaka. No, we don't want to follow. No, it's not necessary. No, we don't need this. No, this is nonsense. No, this is not practical. Dia pakai akal. Dia tak pakai hukum. Dia pakai akal. Sebab Nasrani tak ada hukum. Kalau kita orang Islam ada pakai hukum. Dia pakai akal saja. Jadi kalau pakai akal saja, sebab itu Allah Ta'ala sebut dia tentang apa perdayaan orang kafir ni. Allah Ta'ala sebut, afala ta'qilun, kau tak pakai akal. Pakai akal saja kau boleh terpedaya. Maknanya tipu daya mereka tak payah pakai tinggi-tinggi tau, tak payah pakai iman dan tafsir. Kau pakai akal logik saja kau tahu itu tipu daya. Dan kerana orang Nasrani mereka tidak maksimiskan kekufuran mereka, iaitu apa, mereka tak bulat-bulat ikut Dajjal, mereka mesti pandang ini tak betul, segala di ayah mereka, maka kerana ada gap dalam hati mereka, ada ruang sedikit dalam hati mereka, itu dimasukkan nur iman, mereka akan masuk Islam nanti. Bermakna ketika Dajjal dengan kuncu-kuncunya perdayakan umat Islam, mereka tak campur. Mereka tak take part dan mereka tidak campur, apalagi tak campur ya. Ketika mereka kerjakan serang umat Islam, mereka orang-orang Nasrani juga tak campur. Sebab kalau dicampur, dia akan ditindak oleh Sayyidina Isa. Dia akan ditindak oleh Sayyidina Mahdi. Dia berkecuali. Kerana mereka berkecuali dan mereka tidak terpedaya, asalnya tak terpedaya dengan Dajjal, Allah masukkan nur iman dalam hati mereka. Setengah umat Islam, mukmin, beriman, tetapi tidak full imannya. Ada sedikit ruang dan ruang besar sekali untuk cinta dunia. Nakkan kaya dunia, nakkan mewah dunia, nakkan ekonomi untuk dunia, nakkan sihat untuk dunia. Semua untuk demi kehidupan dunia. Kerana dalam ruang itu ada cinta dunia. Hubbud dunia ra'su kulli khati'ah. Cinta dunia kepala segala, punca segala keburukan. Maka daripada ruang inilah masuk kekufuran. Ruang ini, dan Dajjal pikat mereka dengan apa yang ada dalam hati mereka, iaitu dunia. Maka orang-orang Nasrani dia kafir tapi tidak full kafir. Tidak sampai maksimum kafir. Ada sedikit ruang yang dia reservekan ni masuk iman. Orang Islam mukmin tapi tak nak full iman, masih cinta dunia, masih ragu terhadap yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Maka ada gap ini masuk kekufuran. Nauzubillah min zalik. Begitu